Walaupun tidak ada kekuatan hujah dan dalil untuk mereka mengatakan demikian tetapi hanya kerana penerimaan daripada nenek moyang yang mengatakan contoh penyembahan berhala ni dah dilakukan oleh manusia-manusia sebelum kita moyang kita dah sembah berhala tok kita sembah berhala bapak kita sembah berhala kita pun sembah berhala jugalah tapi disebabkan punya nilai hati yang sempit tadi mereka sanggup menolak kebenaran yang datang daripada Rasulullah dan terus berpegang dengan apa yang menjadi kefahaman sedia ada bagi mereka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video daripada Ustaz Auni Muhammad. Masyaallah tabarakallah ya kita siap-siap nih ya kan menyiapkan hati kita untuk menerima apa yang disampaikan oleh Ustaz Ali Muhammad ilmu yang sangat-sangat banyak sekali insyaallah dan insyaallah membawa barokah kepada kita semua siapkan ha, kopinya <gifat> siapkan kopinya siapkan hatinya siapkan telinganya untuk mendengarkan bersama ceramah Ustaz Ali Muhammad tanpa berlama-lama jom kita simak videonya guys let's go kadang-kadang ditaksiskan khusus disebut mimmaniyin min nutfatin mani tapi kadang-kadang di depan tu diletakkan kalimah ma mimma imahin mimma indafiq yakhruju mim baini sulbi wa taraib ma indafiq air yang terpancar bila sebut air yang terpancar kita gambar air ni ke ha, bukan air ni dah dalam kepala kita hak terpancar tu merujuk air ma air mani adakah mani manusia sama dengan jenis air ni walaupun dua-dua tu bentuk air cecair tak pastinya berbeza contoh lagi dalam al-Quran bila disebutkan kalimah nahrun sungai anhar sungai-sungai ada gambarannya sungai di dunia dan ada gambarannya sungai di syurga kan banyak kita bertemu ayat jannatin tajri min tahtiha al anhar Allah akan berikan syurga kepada mereka yang beriman dan beramal soleh dan di bawah syurga tu mengalirnya sungai-sungai Jadi walaupun hak dunia kita sebut sungai akhirat pun sebut sungai tapi adakah sungai itu sama ke berbeza? berbeza Pastinya berbeza kerana dua alam yang tak sama Dua alam yang tak serupa Connection dengan hadis-hadis Rasulullah Antara gambaran sungai di syurga Ada sungai daripada susu Ada sungai daripada arak Ada sungai daripada madu Ada tak atas dunia lagu tu? Tak ada Walaupun penyebutan kalimah tu sama Tetapi hakikatnya berbeza Baik, dalam Al-Quran juga Allah berbicara mengenai satu kalimah yang unik zam'anu ma'a ah", rujuk surah an-nur apa dia zam'anu ma'a ah". ini adalah gambaran yang Allah berikan kepada amalan-amalan kebaikan dan kebajikan yang orang kafir buat waktu mereka hidup atas dunia. Bila amalan mereka dihadapkan di hadapan Allah di akhirat kelak, amalan-amalan mereka ni Allah sifatkan seperti zam anumaa zam apa dia ada perkataan ma air. air air apa istilah moden hari ni zam anumaa tu adalah fata morgana oh fata morgana ni apa kita biasa berkenderaan naik Betul. motor naik kereta pada waktu cuaca panas yang terik aha Biasanya di hujung jalan tu kita nampak apa? Kita nampak macam ayat. Ada ayat atas jalan tu. Ha tu Fata Morgana. Ada oh. ayat tu. Tapi bila pergi dekat, ada ayat sungguh ke tak ada? Tak ada. ada. Dia hanya penampakkan pada mata kita akibat simbahan atau biasan cahaya tu. Kita nampak macam ada. Tapi pergi dekat Allah. Ampah. Tak ada ayat dan itulah perumpamaan yang Allah berikan kepada amalan orang-orang kafir di akhirat besok. Waktu oh. hidup atas dunia mereka rasa buat amal macam-macam, buat baik macam-macam. Buat tu macam-macam, buat ni macam-macam di hadapan Allah zam'anu ma'ah. Oh ingat buat macam-macam, banyaklah yang dapat. Banyaklah yang boleh alhasilnya sirna, kosong. Seperti Fata Morgana tadi. Baik itu adalah penggunaan kalimah tidak sebagaimana air hani yang kita faham. Tu maksud saya. Walaupun ada ayat lain memang merujuk jenis air ni. Baik kembali kepada point kita. Bila disebutkan air hujan yang turun daripada langit, apakah pemaknaan air hujan di sisi kita? Di sisi manusia air hujan dianggap sebagai sumber yang paling penting Dia dianggap sebagai sumber rezeki Dia dianggap sebagai nikmat terbesar Dia dianggap sebagai rahmat dan kasih sayang daripada Tuhan Memang sumber air adalah satu sumber yang paling penting Bahkan secara jujur kalau ditanyakan pada kita Antara tak ada elektrik dengan tak ada air, baik tak ada kat mana? Tak ada elektrik. Kalau diberi pilihan, nak tak ada elektrik ke nak tak ada air? Tak ada elektrik. Kita nak kat mana? Tak ada elektrik biasa kan? Jangan tak ada air. Sebab tak ada air ni payah. Nak makan minum payah, nak mandi basuh payah. Nak cuci tu cuci ni payah. Nak apa? Nak sucikan diri nak bersih najis tu nak bersih ni payah kami duk pulau pinang beberapa bulan lepas dah hadap benda ni waktu piping bermasalah lah sana bocok sini bocok dekat seminggu dua minggu bayangkan hak duduk pula tingkat 13 paling atas turun kita ni pi kedai ni ayat mineral habis tanya sini ayat mineral habis tanya sini ayat mineral habis Allah. Kena beli pula tong-tong ada hak kecil, ada hak besar. Betul. Kena pi ke mana? lah, cari surau-surau, cari masjid-masjid, hak ada kolah, hak ada kolam, tu pun berebut panjang. Siksa. Tak kena gaya jadi macam saya pindah negeri terus, hijrah. Pasal apa? Dah pinang tak ada ayat, pi cari kedah, ayat terjun ke, no. dekat ulu legong ke, baling ke. Dah tak ada ayat. Tapi kalau tak ada elektrik, ha, sekadar kita duduk dalam gelap ajalah. Betul. Tapi tak sesengsara, tak sesedih kita ni tak ada, tak ada air. Jadi air ni cukup penting. Bila dikatakan cukup penting bagi fizikal manusia. Dan inilah yang Allah nak umpamakan dan kiasan. Apakah maksud di sebalik air hujan? Iaitu benda yang sama yang diturunkan oleh Allah daripada langit Iaitu wahyu yang namanya Al-Quran Yang Allah nak umpamakan dalam ayat ni Air hujan yang turun tu diumpamakan seperti wahyu Kalam Allah firman Allah yang mulia dan suci melalui perantaraan malaikat yang mulia dan suci Jibril alaihi salam kepada nabi dan rasul terakhir yang mulia dan suci junjungan besar Nabi Muhammad, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Air hak turun daripada hujan adalah nikmat fizikal bagi manusia dan wahyu al-Quran yang turun pada Nabi Muhammad lalu didakwah dan disebarkan adalah nikmat kerohanian. Nikmat dalaman, nikmat kebatinan bagi seseorang hamba Allah. Jadi bila demikian apa yang berlaku? Baik, ayat seterusnya menyebut fasalat audiyatun biqadariha. Maka air hujan hak turun menimpa langit tadi Lalu dia mengalir Okey, di sini kita jumpa kalimah salat Salat ni kata dasar dia ialah sayalah, sayalah. Sin, ya, lam, sayalah Apa makna sayalah? Mengalir Apa makna sayalah? Hujan lebat Apa makna sayalah? Sungai apa makna sayala banjir apa makna sayala aliran air jadi bila air hujan ni turun menimpa bumi maka dia mengalir bila dia mengalir dia akan menempati apa audiyatun jamak kepada wadi apa dia wadi lembah-lembah air ni akan mengalir masuk ke lembah-lembah bi qadariha -lembah dengan kadar dia yakni sukatan dan ukuran kuantiti tertentu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah. Bila air ni mengalir nak masuk dalam lembah, nak masuk dalam wadi-wadi, bila berbicara mengenai lembah, pastinya kita berbicara mengenai lokasi dan lokasi itu ada ruang dalam perbahasan saintifik, bila kita sebut tentang ruang, tak kurang, tak lebih, kita akan berbicara tiga benda. Pertama ialah luas. Besar dia, kecil dia. Satu. Yang kedua ialah panjang lebar dia. Yang ketiga, dalam tohor. Tohor tahu, ceteklah. cetek lah. Okey, bila kita sembang bak ruang, mesti ada besar kecil dia, ada panjang lebar dia, ada dalam cetek atau tohor dia. Begitulah bila berbicara mengenai lembah-lembah tadi. Pastinya ada lembah yang dia punya kapasiti, dia punya saiz besar, lebar, panjang, dalam. P jumpa pula Hak sederhana panjang, sederhana lebat Sederhana luas, sederhana dalam P pula ada mungkin Hak kecil je Dia pun cetek, dia pun tohor Baik itulah sifat-sifat Wadi Begitu jugalah Tentang karakter air yang akan Masuk dalam wadi tu nanti Aha. Kalau wadi tu Dalam, wadi tu besar Dan luas, wadi tu panjang Dan lebat Air hak masuk dalam dia lagu mana? Ah ha, banyaklah. Kalau dia jenis sifat sederhana, cara air masuk pun sederhana. Kalau dia tu kecil dan tohor cetek, cara masuk pun kecil, tohor dan cetek. Betul. Dia bergantung kepada ruang kapasiti yang mampu ditanggung oleh wadi tadi. Dan apa makna wadi yang sebenar? Makna wadi yang sebenar menurut kiasan ni ialah hati. Hati hati manusia. Allah. Oh. Sebab tu wadi bila dikaitkan dengan hati kita sebut sebagai wadah. Pernah dengar perkataan wadah? Wadah. Hati ini adalah wadah yang berada dalam tubuh manusia. Apa dia wadah? Tempat, Tempat. penerimaan. Apa dia wadah tempat menyerap? Apa dia wadah tempat menakung? Apa dia wadah tempat menyimpan? Dalam hati manusia seumpama air hujan hak mengalir masuk ke lembah-lembah tu samalah seperti wahyu Allah yang diturunkan daripada langit lalu memenuhi hati-hati manusia. Tapi sifat dia tak sama. Hak jenis punya hati yang besar, hati yang panjang lebar, hati yang dalam. Maka banyaklah akan dipenuhi dengan wahyu-wahyu Allah, hidayah dan ilmu. Hak jenis sederhana, dia akan isi cara sederhana. Hak jenis hati keras, <coughs> hati sempit, hati tak berapa luas. Banyak tak nak masuk? Tak berapa banyaklah. Betul. Dengan gaya tak berapa luas dia, dengan gaya sempit dia. Jadi gambaran pada ayat ni ialah air hujan itu adalah merupakan wahyu Allah Subhanahu wa taala yang turun daripada langit kepada penduduk di Mekah. Allah. Dan lembah-lembah itu adalah hati-hati dada-dada manusia yang akan menerima keadaan wahyu tersebut. Bagi yang lembah besar hati yang besar mereka ialah golongan-golongan sahabat nabi golongan-golongan yang beriman kepada Allah dan rasulnya golongan-golongan yang senang menerima kebenaran yang disampaikan dan didakwahkan kepada mereka. Ni ciri-ciri manusia yang mempunyai hati yang besar, hati yang dalam, hati yang panjang dan lebar. Dia akan mudah bertoleransi. Dia akan mudah menerima bentuk-bentuk kebenaran yang datang pada dia. Tetapi kalau jenis hati-hati seperti Abu Sufyan, hati-hati seperti Abu Jahal, hati-hati seperti Abu Lahab yang kecil, yang cetek, yang sempit, mereka akan mudah menolak setiap kebenaran yang datang kepada mereka. Apa yang menyebabkan dada dan hati mereka sempit? kerana penerimaan turas yang mereka terima ialah daripada fahaman nenek moyang bila mereka menganggap apa yang mereka terima sebelum itu itulah yang paling benar di sisi mereka itulah yang paling betul di sisi mereka walaupun tidak ada kekuatan hujah dan dalil untuk mereka mengatakan demikian tetapi hanya kerana penerimaan daripada nenek moyang yang mengatakan contoh penyembahan berhala ni dah dilakukan oleh manusia-manusia sebelum kita moyang kita dah sembah berhala tok kita sembah berhala bapak kita sembah berhala kita pun sembah berhala jugalah bagi kuti. tapi kekuatan hujah dan dalil why kita kena sembah berhala amat amat rapuh dan tipis bila datang kebenaran daripada hujah al-Quran yang disampaikan oleh Nabi Muhammad, runtuh habis segala hujah dan argument mereka. Tapi disebabkan punya nilai hati yang sempit tadi, mereka sanggup menolak kebenaran yang datang daripada Rasulullah dan terus berpegang dengan apa yang menjadi kefahaman sedia ada bagi mereka. Allah Berbantahan dengan yang ini Hak lain salah Menyelisihi yang ini Hak lain salah Tak serupa dengan ni Hak lain salah Inilah orang punya hati yang sempit dan kecil Lalu mereka sanggup menolak kebenaran Allah Nak habak kecil sungguh sempit sungguh Bayang lagu lah tuan-tuan Kalau hari ni saya duduk ceramah malam ni Saya cerita macam-macam Saya hurai macam-macam Saya syarah macam-macam tiba-tiba ada orang komen, ada orang kritik, ada orang tak suka, ada orang maki, ada orang apa. Tak kisah. Why? Sebab saya tak ada siapa-siapa pun. Saya ni tak ada siapa-siapa. Tapi cuba bayangkan betapa nilai kecilnya dan sempitnya hati mereka yang mereka tolak itu adalah kalam Allah, firman Allah pastinya mulia paling tinggi paling benar paling hak paling suci penyampainya pula adalah siapa nabi makhluk Allah, Allah malaikat Jibril paling benar paling suci oh. paling mulia turun pula pada nabi yang paling benar paling suci oh. paling mulia tiga lapis dah paling benar paling hak paling suci paling mulia sampaikan juga oi boleh tolak <laughs> kalau setakat saya nak tolak pun tak ada masalah lah saya Jadi boleh bayang tak Bagaimana kecil dan sempitnya hati yang digambarkan Sanggup menolak kebenaran yang Hak yang datang pada mereka Allahumma salli ala s.a.w. Muhammad al selesai videonya Dan itulah tadi yang disampaikan oleh Ustaz Awni Muhammad Berkenaan dengan wadi-wadi Ternyata itu adalah hati kita guys ya Hati-hati kita ini Semakin banyak orang menasehati kita Maka terimalah Semakin banyak hal-hal baik yang masuk ke dalam diri kita Dalam hati kita terimalah Karena itu akan menjadi hal baik juga kepada diri kita Jadi kalau ada tidak baik ya buang saja Kalau ada kebaikan maka terimalah Apalagi itu berdasarkan daripada Al-Quran dan Hadis Jangan sampai kita seperti orang-orang terdahulu Yang mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu SWT Ustaz Auni Muhammad nampak dah berumur kurus sikit. Semoga Allah karuniakan umur yang panjang dan berkat buat Ustaz Amin. Kita doakan sama-sama lagi. Saya Ustaz Auni Muhammad, Ustaz Samsul Leba, Ustaz Wadi Anwar, Ustaz Azhar Idrus dan ustaz-ustaz yang lain yang ada di Indonesia maupun di Malaysia di manapun di dunia ini ya guys ya. Kita doakan orang-orang baik ini Kita doakan orang-orang yang berilmu ini Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Senantiasa melindunginya Senantiasa memberikan kebahagiaan Dan senantiasa mengangkat derajatnya Amin amin ya rabbal alamin Dan juga kita meminta kepada Allah Ya Allah kumpulkanlah kami dengan mereka Ya Allah masukkanlah kami Dalam golongan-golongan mereka Sehingga mereka dekat dengan Rasulullah Kita pun dekat dengan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Di syurganya Allah subhanahu wa ta'ala Amin amin ya rabbal alamin Nah itu dulu videonya guys Terima kasih sudah tengok video ini semoga bermanfaat untuk kita semua. Wabillahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.